Okey, jom kita tengok pada example 3. A cylindrical container of radius r and height h has a constant volume v. The cost of the materials for the surface of both of its ends is twice the cost of its sides. State h in terms of r and v. Hence, find h and r in terms of v such that the cost is minimum. Jadi dekat sini kita punya hintnya adalah kita nak cost dia minimum. Okey, kemudian dia bagi dah maklumat yang mengatakan dia nak cylindrical container. So dia nak silinder. Okey, jadi kalau kita lukis silinder dia akan jadi macam ni lah. Macam ni. Okey. Di mana cylindrical kita ni dia ada maksudnya bottom dengan top tu dua-dua tu bertutup lah. Okey, so maksudnya dua-dua end kita tu kena ada. Macam mana nak cakap? Macam ni. Dia kata both of its ends. Maksudnya dia bukan open cylindrical. Dia adalah closed cylinder. Jadi atas dan bawah ada silinder. Okey. Jadi, kenapa penting maklumat-maklumat ni? Supaya kita tahu bila kita nak cari pasal cost, sebenarnya kita kena go through dia punya surface area dia. Okey, sebab bila cakap pasal cost, okey, kalau kita buka dia punya surface area dia, so kita kena tahulah apa yang ada. So kalau kita buka, kita tahu kita ada top punya dekat atas tu, top kat atas dengan bottom kat bawah ni. Dia punya apa ni panggil? Circle dia kan. Dia punya bulatan dekat atas ni. Kalau dia open, maksudnya dekat atas tu tak ada. Kalau dia close, atas bawah ada lah. Yang kat bawah ni mestilah ada sebab dia nak tutup kan. Maksudnya dia nak jadikan sebagai silinder punya silinder. Macam itulah. Okey. Jadi dia punya maklumat-maklumat ni awak kena faham lah dia adalah open silinder ke ataupun dia memang silinder betul-betul. Yang mana ada atas dan bawah ada bentuk macam ni. Circle macam ni. So kita nak jadikan silinder kan. Dia jadi macam tu. Okey. So bila kita dah ada macam ini, so sekarang ini kita tahu nak cari cost. So kita kena tahu ini berapa kita kena guna. So yang ni kita tengok pada area dia lah. So yang ni pi r squared. Sini pun pi r squared. Sini adalah 2 pi r. Sini adalah height. Jadi dekat sini kita punya area akan jadi pi r squared tambah 2 pi r darab h tambah pi r squared. So means that area kita akan jadi 2 pi r squared tambah 2 pi r h. Tapi itu adalah area. Sekarang ni kalau kita nak cakap pasal cost, maksudnya kita kena tahulah berapa cost untuk kita dapatkan yang ini. Berapa cost dia untuk yang ini? Berapa cost dia untuk yang ini? Okey. Jadi dia cakap dekat sini cost untuk material pada both of its end. Okey. Maksudnya cost di sini dan di sini adalah 2 kali ganda cost pada side dia. Ni side dia. So maksudnya harga dia, kalaulah side ini harga dia RM1, maksudnya yang ini akan jadi RM2 sebab dia kali 2 kan, sebab dia kata twice. Jadi dekat sini bila kita sebut pasal cost, so saya tukar daripada A kepada C tu maksudnya cost. Cost dia adalah untuk yang pi r squared ni saya kena darab dengan 2 sebab dia kalau lah contohnya harga dia RM2 sebab kita tak tahu harga dia berapa, jadi kita assume je lah kalau lah harga side tu RM1, harga yang end ini akan jadi RM2. So dia akan jadi 2 kali ganda 2 pi r squared. Kemudian harga untuk yang sisi ni adalah 1 lah, so dia jadi 2 pi r h je. Okey. So dekat sini cost kita adalah 4 pi r squared tambah 2 pi r h. Okey, itu adalah untuk cost lah. Okey. Kemudian dia suruh cari HR in terms of V. Okey, so maksudnya dia nak cari H dengan R in terms of V. Okey. Mula dia kata apa ni? Okey, so kejap. Dia cakap state H in terms of R and V. Okey, sorry. So kita kena cari H in terms of R and V. So kita tahu volume sama dengan pi R squared H. So nak jadikan H sebagai subjek, dia akan jadi volume over pi R squared. So kalau kita nak cari H dengan R in terms of V, okey, so maksudnya kita nak cari H dengan R je. Okey, di mana cost dia mesti minimum.
Okay, so volume tu kita tak tahu nilai berapa. Jadi, kita buat dia dalam bentuk V. Okay, jadi sekarang kita punya aim adalah nak cari dia minimum. So, macam kita cakap tadi, kalau kita nak differentiate, kita mesti pastikan kita punya unknown tu hanya ada satu sahaja. Since H dengan R tu adalah dua unknown yang kita nak cari juga. Jadi, maksudnya dekat sini, kita kena gantikan yang H ini, which is kita dah dapat tadi, gantikan di dalam C. Okay, so volume tu constant lah sebab kita memang tahu volume tu adalah nilai yang kita dah tahu berapa, tapi kita nak jadikan dalam V je. So volume tu constant. Yang unknownnya hanya R dan H sahaja. So kita jadikan H ni, tukarkan dalam bentuk R dan V. Okay, so dekat sini kita punya cost akan jadi 4 pi R squared tambah 2V. Pi R ni kita boleh cancel dekat sini, so kita akan jadi over R lah. Okay, jadi kita akan dapat 4 pi R squared tambah 2V over R. So now kita nak differentiate dia. So DC dr, so dia akan jadi 8 pi R tambah, okay, so yang ini adalah, so tengok 4 pi R squared tambah 2V R to the negative 1. So bila differentiate, negative 1 buat sebelah, so dia akan jadi negative 2V R negative 2. Okay, ataupun dia akan jadi 8 pi R minus 2V over R squared. Okay, then kita akan equals to 0 untuk dapatkan nilai R. So 8 pi R minus 2V over R squared equals to 0. So 8 pi R equals to 2V over R squared. So 8 pi R cube equals to 2V. R cube equals to 2V over 8 pi. So R adalah cube root. Ini 2 bahagi 8, 1/4. So V over 4 pi. Okay, so kita dapat macam ni lah. R adalah cube root V over 4 pi. So now kita second differentiate untuk kita check dia adalah minimum. So kita differentiate DC dr sekali lagi. So we got 8 pi minus, okay, yang ini pun negatif 2 bawa pergi sebelah, so dia jadi positif 4VR negatif 3. Okay, so dia akan jadi 8 pi tambah 4V over R cube. Okay, now kita gantikan R kita iaitu cube root V over 4 pi. So kita akan dapat 8 pi tambah 4V over V over 4 pi cube 1/3. Okay, so 1/3 dah ada dengan 3, so kita akan dapat V sajalah. Kita akan dapat 1, so dia jadi V over 4 pi. So dia akan jadi 8 pi tambah 4V over V over 4 pi. So yang ni cancel. So 4 pi kat bawah ni boleh bawa ni atas, so dia jadi 16 pi. So kita dapat 8 pi campur 16 pi, which is 24 pi, which is greater than 0. So dia adalah minimum lah. So sekarang ni kita akan masukkan nilai R ini ke dalam H. So kita akan dapat H adalah V over pi R squared. So gantikan R. So kita dapat V over 4 pi. Ini 1/3 squared. So ni akan jadi V over pi. Sini adalah V 2/3 over 4 pi 2/3. Okey, jadi dekat sini kita boleh nampak yang 4 pi 2/3 ni kita boleh buat naik atas. So ni akan jadi V 4 pi 2/3 over pi V 2/3. Okay, ni indices biasa je, so kita simplify dia. V 1/3, kemudian ni 4 to the power of 2/3. Okay, pi 2/3 tolak dengan 1, so kita nampak dia adalah pi negatif 1/3. Okay, so kita ada 4 squared, which is 1/3, okay. V 1/3 over pi 1/3. So means that untuk H ini, in terms of V,
dia akan jadi 16 V over pi to the power of 1/3. So, untuk yang ini, R dia adalah cube root V over 4 pi dan H dia adalah cube root 16 V over pi.